Sekarang tuan-tuan puan sekalian, orang nak melabur negara kita, dia akan melihat negara kita dulu. Dalam banyak-banyak negara, misal katakannya Boeing kapal terbang ataupun nak buka dia punya pusat di luar pada Amerika, dia nak tengok di mana, dia akan lihat negara mana yang stabil ekonomi dan politik dia. Kerana pelabur akan melihat negara yang stabil, tidak akan melabur di negara yang tidak stabil. Di Malaysia sekarang tu tuan-tuan sekalian, tak ada orang nak berlabuh sebab dia tengok tak stabil. Saya dulu saya buat paling banyak modal saya pakai, saya belanja makan duta-duta saja tuan-tuan sekalian. Saya bawa belanja makan duta makan tengah hari dengan dia punya pesuruh jaya dagang dia. Dia punya trade commissioner dia. Saya katakan kalau tuan-tuan, saya katakan ada pelabur daripada negara tuan-tuan nak melabur di Malaysia, bagi peluang kepada Negeri Sembilan sebagai pilihan pertama. Itu sebab banyak saya dapat. Walaupun tak pergi keluar negara, tetapi Senayan Tech Valley, syarikat yang besar daripada Perancis, membuka kilang untuk buat brek kapal terbang. Tuan-tuan, ini bukan kilang calang-calang tau. Kilang yang dekat rumah tuan-tuan ni. Kilang buat brek kapal terbang bukan brek pakai hydraulic system, tapi pakai carbon. Dia pakai carbon macam Formula One punya sistem, yang boleh tahan had kepanasan sehingga 3000 darjah Celsius. Dia harvest carbon, lepas tu dia compactkan carbon, itu dijadikan sebagai brake system, yang mana kalau pakai brake tradisi kapal terbang, satu set iaitu dua tayar kira satu set, dia punya berat lebih kurang 200 kilo. Tetapi dengan pakai carbon, tak sampai 50 kilo. Maknanya brake kapal terbang dah, badan kapal terbang dah ringan dan dia boleh mengisi barang yang lain untuk mendapat keuntungan. Tiga dalam dunia, satu dekat kilang Boeing, satu dekat Toulouse, dekat kilang yang buat Airbus, dan lagi satu di Senayan. Jadi kita mesti bangga tuan-tuan di Senayan. Kalau kita calang-calang negeri kita, jangan main-main dengan kita di Senayan. Kalau kita mogok, brek tak ada, kapal terbang tak ada brek, jajah-jajah nanti. Kilang Coca-Cola datang membuka kilang kita di Amstek. Kilang Kellogg's. Coca-Cola is first class punya syarikat multinational tu apa sekalian. Dia bukan pergi ke calang-calang negeri. Tetapi kita berjaya menawan hati mereka. Iaitu dengan kita mengadakan cluster industri ataupun set industri, zone industri berkelas pertama. Kelas pertama maknanya dia punya discharge BOD tu apa sekalian, kualitinya boleh diminum. Ini syarikat Amerika suka. Itu yang kita buat. Kellogg's pun buka dan macam-macam lagi. Jadi kalau ada orang mengatakan tidak ada apa-apa yang dibuat di Negeri Sembilan, dia rupanya memang dia mimpi siang hari lah. Maknanya dia memang tak buka mata.